Hi guys, welcome back to Blue Art Vlog. So, jom. Okay, so hari ni kita nak unboxing barang yang kita beli dekat Mr. Kai. First time kita beli barang dekat Mr. Toy. Okay, first time. Okay, first saya beli apa? Ya. Okay, first saya beli ni. Okay, saya tak nak unboxing yang ni dulu. Saya nak unboxing yang lain dulu. Okay, first kita sediakan. Okay, saya beli ni. Sekejap. Okay, saya beli yang ini. Saya pernah beli yang warna biru tapi saya nak yang hijau nak try. Okay, dekat sini ni ada cara dia. Sekarang jom kita buka. Ya, katanya dia ada kuku gue ni tak tajam. Hush. Dia dah kena buka ni. Okay guys, saya dah buka. Okay, first kita masukkan slime glue. Kita masukkan sikit je lah dulu, nak tengok try apa best ni. Ya, saya pernah beli tapi saya pernah beli yang warna biru. Nama pun suka kan warna biru. Jadi ya, saya kubur semua je lah dulu. Kita kacau-kacau dulu. Tapi saya nak letak stem activator dulu baru letak glitter. Glitter ni saya letak macam ni je kalau. Okay, first kita tutup. Okay, je kita kacau. Wow, dah mula mengumpal guys. Wah, cantiknya warna biru. Wah. Tengok ni guys. Sorry lah bunyi bising tu ada sebelum kita. Okay, dia macam tak mengumpal lagi tu. Dia nak mengumpal. Jadi kita tambahkan slime activator lagi. Sikit je dulu. Okay, dah. Okay, sekarang kita kacau lagi. Okay, dah nak dah ni. Bau dia, wah, wanginya. Wah guys, senang mengumpal. Keras sikit nak kacau dia ni. Wow. Wow. Jadinya ada melekit guys. Slime activator dulu guys. So, sekarang kita guna tangan je lah kacau. Kau dah jadi. Wow. Melekit sikit. Saya tak tahu kenapa dia melekit. Wah, cantik. Wah, saya suka saya paling suka bau dia. Bau dia sangat wangi. Melekitnya guys. Ya Allah Tuhanku. Ya. Okay, kita tambahkan slime activator lagi. Ni sikit je saya tambah. Guys, kita dah siap. Ini kita put the okay, kita put in glitter. Kita masukkan contohlah sikit je. Masukkan geram lah. Kita kacau di
lah betapa cantiknya. Mesti korang nak komen mana boleh tengok lah sebab tak nampak kan. Jadi korang boleh nampak shine. It's emang lagi cantik. Tapi bukan mana dia guys, so nice. Jadi sangat lembut. Saya tanpa slide activator pun tak payahlah keras mana. Kalau saya buat macam yang tu, saya pernah buat yang gagal punya slime dan gagal buat video juga untuk hantar di YouTube. So but anyway, okay, dengar. Ada suara-suara macam tu. Cantiknya. Okay guys, ni lah yang slime tu. So cantiknya. Cantiknya guys. Korang tengok kat sini ni apa. Dia pun cantik. So okay guys, saya dah letak yang tu, yang sudah letak slime dalam bekas. So thanks for the watching. Please subscribe and like and share. See you next video guys. Nanti saya akan unboxing mainan benda. Okay, bye bye. Ataupun tidak, saya rasa tidak kot. Bye bye.